Hai ni sini di sini UMNO wajib menjadi dominan semula dengan memenangi kerusi parlimen terbanyak dalam kalangan parti politik di Malaysia pada pilihan raya umum akan datang. Menegaskan perkara itu, Presiden UMNO Datuk Sri Dr. Ahmad Zaid Hamidi berkata terdapat tanda-tanda objektif itu boleh direalisasikan apabila terbukti parti itu menjulang kemenangan calon mereka dalam siri pilihan raya kecil sebelum ini dengan terbaru PRK Don Air Kuning. Pengerusi Barisan Nasional itu berkata AMNO juga menjadi tunjang ke arah pembentukan kerajaan perpaduan dan kerajaan madani selepas PRU15. Mengapa kata saya saya kata tunjang walaupun kita hanya 30 kerusi Barisan Nasional yang kita sumbangkan. Saya telah menyatakan di Dewan yang mulia ini juga dah berubah bahawa parti yang mempunyai jumlah kerusi yang lebih banyak daripada kita 73 ketika ini. PN dapat 23 Mereka jadi pemangkat. Sebab apa? Kenapa kita jadi kerajaan? Walaupun jumlah kita tidak banyak Kerana Allah subhanahu wa ta'ala Insya Allah terus sayang kepada UMNO Untuk terus jadi kerajaan di negara kita Wow, wow, wow Ahmad Zahid Hamidi <laughs> Video ni mungkin video yang lama Tuan-tuan uh, Sebelum uh, PRU uh, no, sebelum PRN Sabah jadi uh, pada ketika itu kita sudah maklum uh, trend uh, kemenangan uh, UMNO uh, di dalam uh, PRK uh, uh, memuncak bermula daripada Negeri uh, lepas itu pergi ke Mahkota uh, lepas itu pergi ke Air Kuning uh. daripada situ uh, Presiden UMNO uh, merangkap uh, pengurusi Barisan Nasional begitu orang confident sekali lah uh, mengatakan yang Ahmnor ini boleh kembali menjadi dominan dan itulah yang saya <coughs> nak discuss di sini yang you know Ahmnor memang mereka ingin menjadi dominan eh kerana mereka ingin mentakbir negara ini secara total. Uh, Maksud dia sekarang ni tak perlu ada lagi uh, you know gabungan seperti keadaan perpaduan di mana mereka sendiri boleh uh, merangkul semua lah dari segi jawatan Perdana Menteri, timbalan Perdana Menteri dan segalanya. Namun begitu, kita melihat UMNO semasa PRN di Sabah, mereka ditolak oleh rakyat Sabah kerana mereka hanya menang 6 kerusi. Sebelum ini pada PRN yang ke-15, kalau tak salah saya, PRN yang ke-16. Mereka memenang 14 kerusi. Namun begitu, pada PRN yang lepas, mereka hanya 6 dan tidak pernah terjadi dalam sedarah mereka kehilangan deposit. Bagi saya, okeylah. Mereka menunjukkan prestasi yang lebih baik daripada PH. Cukup jumlah. Okeylah, itu kena bagi kredit juga kepada BN. maknanya mereka masih lagi menjadi parti pilihan di antara parti-parti Melayu. Jadi, uh, apabila saya melihat uh, video um, daripada bernama ini, saya melihat uh, Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi ini begitu angkuh sekali lah. Maksud saya uh, uh, mengatakan uh, walaupun mereka hanya ada 30 kerusi, uh, tapi uh, mereka berjaya membentuk kerajaan dan menjadi tunjang kepada uh, kerajaan uh, uh, perpaduan sekarang ini. Maksudnya, mereka tunjang dan ha, kerana kerusi mereka itu uh, mereka dapat uh, PH dapat membentuk kerajaan ya uh, pada ketika itu ha kerana yalah uh, gabungan ini memerlukan you know uh, kerusi daripada uh, BN untuk membentuk kerajaan okey um, yalah uh, dia mengatakan walaupun uh, satu blok pembangkang iaitu uh, PN mereka memenangi kerusi 70 lebih berbanding dengan AMNO mereka tetap menjadi pembangkang. Tuan-tuan, eh, -tuan, saya nak bagi tahu AMNO ini kenapa mereka you know, akhirnya memilih PH. Kenapa? Kerana mereka tak nak menjadi pembangkang eh, seperti yang dikatakan oleh Ahmad Mazlan. Bodohlah kalau nak jadi pembangkang. Orang bodoh saja kan. Orang bodoh itu bagi saya ialah dalam kategori akmal salih lah, Yang sekarang ini beria-ria nak menarik Amno uh, keluar daripada Madani ya. Eh. Jadi pada besok kalau tak salah saya untuk besok uh, pada 3 hari bulan dari Sabtu ini akan ada convention ya eh, pemuda Amno untuk membincangkan hal tuju Amno whether they want to stay in Madani or get lost from Madani. Hmm. Jadi bagi saya tunjang tak tunjang ini kerana The principle basicnya very simple. AMNO tidak boleh menjadi pembangkang. AMNO tak boleh tak ada jawatan. It's not because of the kerajaan itself eh. Dia dia maknanya AMNO ini dia melihat kalau aku tak ambil peluang ini. Ah maknanya peluang untuk kembali menjadi dominan itu tidak ada. itu yang di, di disebutkan oleh Tok Mat eh. Tok Mat mengatakan kita buat kerja Kan, kita jangan duk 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 sibuk eh pasal amdad eh, pasal apa amno harus menggunakan peluang yang ada eh, semasa dalam gabungan kerajaan perpaduan ini eh, untuk membaiki imej mereka eh, memulihkan eh, you know keyakinan pengundi keyakinan rakyat terhadap amno yang telah tercalar teruk eh, sejak PRU yang ke-14 itu apabila mereka hilang kuasa tuan-tuan Tuan-tuan, apabila mereka hilang kuasa 22 bulan, apa jadi kepada UMNO, tuan-tuan? Habis huyuk semua, sengap. Tiba-tiba langkah syaratan. Tapi pada ketika itu, Zaid Hamidi mengasakan dia di juga, kan? Kenapa dia sebagai Presiden UMNO tidak dilantik menjadi timbalan Perdana Menteri, kan? Padahal semasa perpaduan, Datuk Seri Anwar Ibrahim, dia mendapat uh, jadi bagi saya kenapa pada masa itu uh, uh, apa nama Muhyiddin Yassin uh, bersama-sama dengan uh, pimpinan PAS uh, tidak melantik beliau menjadi TPM dan memberi DAAAE <laughs> Cai betul dia si. Jadi uh, dia merasakan dia disailang di juga kan kerana orang yang uh, tak sepatutnya menjadi Perdana Menteri, menjadi Perdana Menteri ya uh, iaitu naik presiden beliau Ismail Sabri Akhirnya, siapa yang menjatuhkan kerajaan Amno pada ketika itu? Siapa? Amno sendiri. Daripada blok Zahid Hamidi, menarik sokongan dan mengugut secara tak langsung kepada penanda menteri pada ketika itu yang bertaraf naik presiden. Jadi, tuan-tuan, kalau Amno mempunyai hasrat untuk menjadi dominan, mereka harus bertanding banyak kerusi dan baru-baru ini juga, Zaid Hamidi semasa perhimpunan maka apa nama parti maka maka satai ke maka maka sakti ke dia mengatakan yang uh, BN akan bertanding solo tapi mereka akan berunding supaya tidak ada pertembungan kerusi tuan-tuan maknanya kalau nak bertanding solo takkan nak bertanding uh, 30 kerusi ya yang sekarang ini mereka dah ada mungkin mereka nak meningkatkan kerusi mereka menjadi 60 70 80 kan ha, saya pun tak tahu bagaimana mereka nak memuaskan hati ya pemimpin-pemimpin bahagian mereka sekiranya mereka berkongsi kerusi ya okey AMNO dapat kerusi banyak ni okey DAP banyak ni PKR banyak ini ya, jadi saya saya pasti ya secara langsung AMNO akan bertanding solo dan mereka akan bertanding sebanyak mana kerusi yang mungkin cuma mereka tidak akan bertanding di kawasan-kawasan Cina di kawasan-kawasan bandar yang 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 pengundi bandar N40 ini mereka you know mereka tidak merasakan AMNO boleh membantu mereka. Sebab itu dalam PRU yang ke-15 parti PKR, parti DAP mereka hanya mendapat undi ya daripada pengundi-pengundi separa bandar, pengundi bandar dan pengundi-pengundi anak muda yang mempunyai pemikiran moving forward. Kan? Kalau mengikut peratusan pengundi Melayu, tak salah saya, hanya 20%, 30% saja. Kan? Pengundi Melayu mengundi PS. Ha, itu kena faham itu. Jadi, dalam isu UMNO menjadi tunjang ni, saya nak bagi tahu kepada akar umbi UMNO. Sembang ya. It's not tunjang. Ha? Kerana pemimpin mereka di atas harus ada jawatan. Sebab itu mereka tak keluar daripada madani. Kan? Takkanlah you know ahmad Mazlan yang baru ni dapat doktor eh? Eh, nak jadi pembangkang takkan datuk doktor Noraini ahmad yang baru ni dilantik menjadi uh, menteri penuh eh? nak jadi pembangkang kan takkan pemimpin-pemimpin uh, amno -pemimpin di di kedah ini yang tak ada satu kerusi pun yang yang pulun habis jawatan-jawatan glc ya eh? ketua-ketua kampung apa sajalah eh? tak ada jawatan kan negeri-negeri seperti Kelantan eh, walaupun mereka tak pernah menang jawatan berselerak tuan-tuan projek-projek ICU saya rasa orang orang AMNO yang akan lebih dominan tapi itu juga di Kedah saya rasa orang-orang AMNO -orang yang lebih dominan kerana mereka dah lama dengan ICU Kedah ni tuan-tuan jadi bagi saya pemimpin yang di atas itu mereka akan terus bersama-sama dengan Madani kan sehingga satu masa nanti Parti ini kembali mendapat mendapat uh, jumlah ahli parlimen yang mencukupi dan agak sesuai walaupun mereka akan membentuk satu gabungan mereka akan menjadi Perdana Menteri. Kan sokongan AMNO ini akan berterusan sampai PRU yang ke-15 ini. Tapi PRU ke-16 ini we never know. Kita tak tahu apa nak jadi tuan-tuan. Kan dan semuanya berkemungkinan kerajaan perpaduan, kerajaan campuran ini mungkin akan berubah dari segi entiti itu. Kan? Mungkin juga yang ada dalam PH sekarang, dalam gabungan unity sekarang ini mungkin juga akan berubah. Ya, Datuk Seri Anwar Ibrahim ya mahu lagi menjadi perdana menteri untuk pengal kedua, ya mungkin entiti itu berubah. Kita tak tahu. Ini dinamik politik sekarang ini is more like masing-masing parti ini ingin menjaga kelangsungan parti mereka. Uh, mereka juga boleh tindak sebagai political actor. Maksud saya, political actor itu adalah di mana uh, mereka hanya memberi buah-buah yang manis kepada pengikut-pengikut mereka dan akhirnya mereka yang mendapat keuntungan dari segi jawatan, dari segi imbuhan. Cai, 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 cai.